Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi ta'ala min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wa jahada bi jihadihi wa tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala diberikan kesihatan dan kesempatan pada pagi ini untuk kita bertemu dalam kelas hadis mingguan kita. Pagi ini insya-Allah kita akan menyambung hadis yang kita lihat pada minggu yang lepas. Itu sebuah hadis ataupun sebuah doa yang sering diucapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita lihat hadis ini. An Abdillah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana yaqul Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Daripada Abdullah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya baginda selalu mengucapkan Allahumma inni as'alukal huda. Ya Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu hidayah, wat-tuqa dan ketakwaan, wal afaf dan afaf ataupun aifah, wal ghina kecukupan. Di dalam hadis ini disebutkan, kalau kita tengok, ini kita dah jelaskan pada minggu yang lepas, kana yaqulu. Kana yaqulu, kana merupakan fi'il madhi. Fi'il madhi naqis. Yaqulu ini fi'il mudhari'. Kalau fi'il madhi saja, itu menunjukkan masa yang telah lepas. Kalau fi'il mudhari' itu menunjukkan masa sekarang sedang dilakukan. Dan bila digabungkan kedua-dua bentuk kalimah ni, fi'il madhi naqis dengan fi'il mudhari' ni, ia membawa makna istimrar, iaitu sentiasa, berterusan, berulang kali, mudawamah. Berulang kali Nabi, maksudnya Nabi tak pernah meninggalkan doa ini. Nabi sentiasa mengucapkan doa ini. Ada 4 perkara yang Nabi mohon kepada Allah dalam doa ataupun dalam hadis ini. Itu yang pertamanya adalah al-huda, hidayah. Hidayah antara yang disebutkan sebagai hidayah itu adalah ilmu. Dalam hadis yang lain juga Nabi menyebutkan Rabbi zidni ilma. Dalam Quran pun disebutkan dengan doa tersebut. Itu Nabi memohon kepada Allah supaya menambahkan ilmu pengetahuan kepadanya. Nabi memohon kepada Allah diberikan hidayah, diberikan ilmu pengetahuan. Bahkan Allah juga menyebutkan siapa yang diberikan dengan ilmu, dengan hikmah itu, dia telah mendapat bahagian ataupun keuntungan yang besar, kebaikan yang besar sekali. Kerana yang paling penting bagi seorang manusia itu adalah hidayah ataupun adalah ilmu itu. Dan itulah doa yang
selalu kita sebutkan di dalam solat kita. Dalam surah Al-Fatihah kita ucapkan ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, berikanlah hidayah, tunjukilah kepada kami, berikanlah hidayah kepada kami kepada jalan yang lurus. Ini suatu doa yang Allah sendiri mewajibkan untuk kita mengucapkan. Kerana Allah tu dia maha mengetahui bahawa manusia ni mereka tak akan dapat untuk selamat daripada azab neraka melainkan dengan hidayah yang Allah berikan kepada siapa yang dia kehendaki. Dan Allah semenjak awal penciptaan manusia lagi, tak kala Allah memerintahkan Nabi Adam, pasangannya, kemudian Iblis untuk turun ke bumi ini, Allah nyatakan akan datang petunjuk daripada Allah kepada Nabi Adam dan kepada anak cucu baginda. Kerana dengan petunjuk itulah, dengan ilmu yang datang daripada Allah itulah, yang akan dapat untuk memberikan kebahagiaan kepada manusia ni di dunia dan juga di hari akhirat. Kalau kita lihat Allah sebut dalam Quran dalam surah 2 ayat yang ke-38. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qulna ihbitu minha jami'an fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Qulna ihbitu minha jami'an. Kami telah berfirman, turunlah kamu kesemuanya dari syurga itu. Ini firman Allah kepada Nabi Adam, pasangannya, dan kepada Iblis. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan. Maka jika datang kepada kamu semua petunjuk daripadaku. Faman tabi'a hudai, maka siapa yang mengikut petunjuk daripadaku, fala khaufun 'alaihim, maka tiada ketakutan ke atas mereka. Wala hum yahzanun, dan mereka tidak akan bersedih. Jadi ini di awal ketika Allah perintahkan Nabi Adam dan pasangannya untuk turun ke dunia ni, Allah telah menyebutkan berkenaan dengan petunjuk yang Allah akan datangkan kepada Nabi Adam dan kepada anak cucu baginda supaya mereka dapat untuk selamat di dunia dan juga di akhirat. Sebab itulah petunjuk atau hidayah itu merupakan perkara yang paling penting dalam hidup kita. Bahkan kita diwajibkan untuk meminta kepada Allah diberikan dengan hidayah itu. Kemudian apabila Allah menyebutkan hidayah itu, Allah akan berikan kepada siapa yang dia kehendaki. Banyak ayat-ayat dalam Quran Allah sebutkan, yahdi man yasha. Dia akan berikan hidayah kepada siapa yang dia kehendaki. Golongan yang Allah kehendaki itu ialah golongan yang berusaha untuk mencari hidayah tersebut. Dia mesti ada usaha di pihak kita ni untuk kita mencari hidayah, mencari ilmu, mencari kebenaran. Dan Allah melihat usaha yang kita lakukan itu dan dia akan memberikan, menunjukkan jalan kepada kita. Kerana Allah telah menjanjikan dalam surah 29 ayat yang ke-69. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana
wa innallaha lama'al muhsinin wallazina jahadu fina. Orang-orang yang mereka berjihad, itu mereka berusaha bersungguh-sungguh fina, kerana hendak mencari keredaan kami. Lanahdiyannahum subulana. Benar-benar pasti kami akan berikan hidayah, petunjuk kepada mereka kepada jalan-jalan kami. Wa innallaha lama'al muhsinin. Dan sesungguhnya Allah pasti bersama dengan orang-orang yang muhsin, orang-orang yang sentiasa melakukan kebaikan, yang sentiasa berusaha untuk memperbaiki dirinya, memperbaiki amalannya. Ini janji Allah kepada golongan yang berusaha bersungguh-sungguh. Jihad di sini. Antara makna jihad itu adalah berusaha dengan usaha yang bersungguh-sungguh untuk mencari hidayah tersebut. Dan Nabi pun menyebutkan dalam sebuah hadis, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Siapa yang menempuh satu jalan untuk menuntut ilmu, nescaya Allah akan permudahkan baginya jalan untuk menuju ke syurga. Dan ilmu yang paling penting, yang paling wajib untuk kita tuntut, untuk kita pelajari adalah ilmu berkaitan dengan Al-Quran, berkaitan dengan As-Sunnah, berkaitan dengan agama kita ni. Kerana itulah ilmu yang akan dapat selamatkan kita di dunia dan juga di hari akhirat. Dan itulah yang disebut sebagai hidayah itu. Jadi itu perkara yang pertama yang disebutkan oleh Nabi SAW dalam hadis yang kita lihat tadi. Allahumma inni as'alukal huda. Ya Allah, sesungguhnya aku mohon kepadamu diberikan dengan hidayah. Kerana hidayah merupakan perkara yang paling penting bagi hidup kita. Sebab itu Nabi mulakan dengan hidayah. Seterusnya, perkara yang kedua Nabi sebutkan di sini adalah at-tuqa. At-tuqa sama makna dengan taqwa, itu ketakwaan. Kalau kita sebut huda atau hidayah itu sebagai ilmu, takwa ni pula, jadi ulama menyatakan takwa itu merujuk kepada amalan. Bila dah ada ilmu, maka ilmu itu diikuti pula dengan amalan. Allah menyebutkan dalam surah 47 ayat yang ke-17. Sepanduk. Tolong cek mic masing-masing. Kalau siapa ada yang on tu, tolong offkan dulu. Mungkin ada yang tak sengaja on kan mic tu. Boleh offkan dulu ya. Baik. Allah sebut dalam surah 47 ayat yang ke-17. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wallazina ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwahum. Wallazina ihtadaw, dan orang-orang yang menerima petunjuk, yang telah mendapat petunjuk, zadahum huda, Allah menambahkan lagi kepada mereka petunjuk itu. Ada orang-orang yang mempunyai ilmu, mendapat hidayah daripada Allah, Allah menambahkan lagi hidayah, petunjuk, ilmu itu kepada mereka. Wa atahum taqwahum, dan Allah mengurniakan kepada mereka ketakwaan bagi mereka. Jadi ayat ni Imam Al-Bawawi menyebutkan dalam kitab Tafsir Al-Bawawi,
wallazina ihtadaw merujuk kepada orang-orang yang beriman, iaitu orang-orang yang beriman, zadahum, apa yang disampaikan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam menambahkan kepada mereka hudan, petunjuk itu, ilmu itu. Wa atahum taqwahum, dan Allah memberikan taufik kepada mereka untuk melakukan amalan. Waffaqahum lil amali bima amarahum bih wa huwa taqwa. Dan Allah, selepas Allah menambahkan hidayah, petunjuk, ilmu kepada mereka melalui apa yang disampaikan Nabi kepada mereka, Allah memberikan pula kepada mereka taufik untuk mereka melakukan amalan sesuai dengan apa yang Allah perintahkan mereka. Dan itulah makna ketakwaan. Di takwa, kata Imam Al-Bawawi, ia merupakan taufik untuk melakukan amalan. Begitu juga seorang ulama di kalangan tabi'in, iaitu Talq bin Habib Al-Anazi. Beliau menyatakan takwa itu al-amalu bi ta'atillah ala nurin minallah raja'a thawabillah wa tarki ma'asillah ala nurin minallah makhafata azabillah. Dikata Talq, seorang ulama di kalangan tabi'in, takwa itu adalah al-amalu bi ta'atillah, melakukan amalan ketaatan kepada Allah, melakukan amalan dengan taat kepada Allah, ala nurin minallah, dengan cahaya daripada Allah. Dengan cahaya itu merujuk kepada hidayah ataupun ilmu yang Allah berikan tu. Ala nurin minallah, atas cahaya daripada Allah, raja'a thawabillah, kerana mengharapkan ganjaran daripada Allah, wa tarka ma'asillah, dan meninggalkan maksiat yang dilarang Allah, ala nurin minallah, di atas ilmu yang diberikan Allah itu, makhafata azabillah, kerana takutkan azab daripada Allah. Dia kata Talq bin Habib ini, takwa itu adalah kita melakukan amalan ketaatan kepada Allah berdasarkan kepada ilmu, hidayah yang diberikan Allah. Kemudian dalam keadaan kita ni mengharapkan ganjaran daripada Allah. Di samping itu, kita meninggalkan maksiat yang dilarang oleh Allah di atas petunjuk ilmu yang Allah berikan kepada kita, kerana takutkan azab daripada Allah. Itulah antara makna takwa yang diberikan oleh Imam Al-Bawawi, seorang ulama tafsir. Kemudian Talq bin Habib, iaitu seorang ulama tabi'in. Takwa merupakan amalan. Huda itu merupakan ilmu, manakala takwa itu pula merupakan amalan soleh. Sesuai dengan apa yang Allah sebutkan dalam ayat ini, wallazina ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwahum. Dan orang-orang yang mendapat petunjuk, Allah tambahkan lagi kepada mereka petunjuk, ilmu itu, wa atahum taqwahum, dan kami datangkan kepada mereka ketakwaan mereka. Iaitu Allah berikan taufik selepas mereka mendapat ilmu, hidayah bayan, Allah berikan pula hidayah taufik kepada mereka untuk mereka melakukan amalan itu. Dan kemudian kalau kita lihat, Allah sebut dalam surah 39 ayat 33.
Kalau kita lihat dalam Quran, banyak Allah menyebutkan berkenaan dengan takwa itu. Dan orang-orang yang mempunyai takwa disebut sebagai al-muttaqun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wallazi jaa'a bis-sidqi wa saddaqa bih. Ulaika humul muttaqun. Lahum ma yasha'una 'inda rabbihim. Dzalika jazaa'ul muhsinin. Wallazi jaa'a bis-sidqi wa saddaqa bih. Orang yang datang dengan kebenaran itu. Dan ini merujuk kepada Nabi SAW. Yang datang dengan kebenaran itu dengan Al-Quran itu. Wa saddaqa bih. Dan orang-orang yang membenarkan kebenaran Al-Quran yang datang itu, yang disampaikan oleh Nabi itu, ulaika humul muttaqun. Merekalah orang-orang yang bertakwa. Jadi Allah sebutkan siapakah contoh golongan yang bertakwa ini. Mereka adalah Nabi. Begitu juga Nabi yang datang dengan kebenaran itu, serta para sahabat yang membenarkan kebenaran yang disampaikan oleh Nabi SAW itu. Dan mereka itulah orang-orang yang bertakwa. Kemudian dalam surah yang lain Allah sebutkan dalam surah 2 ayat 177. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibnas sabil was-sa'ilina wa fir riqabi wa aqamas salata wa ataz zakah والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Di sini Allah menyebutkan berkenaan dengan sifat-sifat ada pada golongan yang bertakwa. Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib. Bukanlah kebajikan itu bahawa kamu memalingkan wajah-wajah kamu ke arah timur dan barat semata-mata. Walakinnal birra man amana billah wal yaumil akhir. Akan tetapi kebajikan itu adalah siapa yang dia beriman kepada Allah dan kepada hari akhirat. Wal malaikati, dan kepada para malaikat. Wal kitabi, dan kepada kitab. Wan nabiyyin, dan beriman kepada para nabi. Wa atal mala ala hubbihi, dan dia mengeluarkan harta yang dia sayang. Mengeluarkan harta yang dia sayang. Zawil qurba, kepada kaum kerabat. Wal yatama, kepada anak-anak yatim. Wal masakin, kepada orang-orang yang miskin. Wa ibnas sabil, dan kepada musafir, orang dalam perjalanan yang keputusan bekalan. Wasailin, dan kepada orang-orang yang meminta. Wa fir riqab, dan orang yang nak membebaskan hamba. Wa aqamas salah, dan dia mendirikan salat. Wa ataz zakah,
dan dia mengeluarkan zakat. Wal mufuna bi ahdihim iza ahadu, dan orang-orang yang memenuhi janji mereka apabila mereka berjanji. Wasabirina fil ba'sa'i wad-dharra, dan orang-orang yang bersabar ketika kesusahan, ketika senang dan ketika susah. Wahinal ba's, dan ketika berlakunya wasabirina fil ba'sa'i wad-dharra, dan orang yang bersabar ketika kesusahan dan penderitaan. Wahinal ba's, dan ketika berlakunya peperangan. Ulaika allazina sadaqu, mereka itulah orang-orang yang benar, benar dakwaan keimanan mereka. Fa ulaika humul muttaqun, dan mereka lah orang-orang yang bertakwa. Jadi Allah sebutkan di sini tentang orang-orang yang bertakwa, apakah yang mereka lakukan, apakah sifat yang ada pada mereka. Dan kesemua yang disebutkan dalam ayat ni merujuk kepada amalan soleh yang dilakukan. Jadi itu maknanya golongan yang bertakwa itu adalah golongan yang mendapat hidayah daripada Allah, yang mempunyai ilmu, mendapat ilmu, lalu kemudiannya dengan ilmu yang dia ada, dia melakukan amalan sesuai dengan apa yang Allah dan Nabi ajarkan. Itulah makna golongan yang bertakwa. Hidayah itu adalah ilmu, manakala takwa itu adalah amalan soleh yang dilakukan. Kemudian Allah sebut dalam surah 3, surah 3 ayat 132. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa athi'u Allah war rasul la'allakum turhamun. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. Wa ati'u Allah war Rasul la'allakum turhamun. Dan taatlah kamu kepada Allah dan kepada Rasul supaya kamu mendapat rahmat. Taat kepada Allah maknanya ikutlah Al-Quran itu. Taat kepada Rasul, ikutlah sunnah Rasul itu. La'allakum turhamun, supaya kamu mendapat rahmat. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, dan bersegeralah kamu kepada keampunan daripada Tuhan kamu. Wa jannatin arduhas samawati wal ard, dan bersegeralah kamu kepada syurga yang luasnya seluas langit, petala langit dan bumi ini. U'iddat lil muttaqin, telah disediakan ia bagi orang-orang yang bertakwa. Allah sebutkan yang pertama tadi ketaatan kepada Allah dan juga Rasul. Kemudian Allah menyediakan syurga yang luas
seluas langit dan bumi ini kepada orang-orang yang bertakwa. Kemudian Allah sebutkan tentang sifat-sifat mereka. Allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra, iaitu orang-orang yang mereka menginfakkan harta mereka pada jalan Allah ketika senang dan ketika susah. Sebagaimana kita lihat Nabi dan juga para sahabat, mereka menginfakkan harta mereka pada jalan Allah ketika mereka kaya dan juga ketika mereka susah. Ini sifat yang daripada golongannya benar-benar bertakwa kepada Allah. Dan Nabi dan para sahabatlah contoh ikutan buat kita semua. Kemudian Allah sebutkan wal kaziminal ghaiz, dan orang-orang yang dapat menahan kemarahan mereka. Wal afina 'anil nas, dan orang-orang yang dapat memberikan kemaafan kepada manusia yang lain di atas kesalahan mereka. Wallahu yuhibbul muhsinin, dan Allah dia sayangkan orang-orang yang muhsin. Jadi muttaqin dan juga muhsinin ini merupakan golongan yang sama. Golongan yang bertakwa, golongan yang muhsin, yang sentiasa melakukan kebaikan dan sentiasa memperbaiki diri mereka. Inilah golongan yang Allah sayang. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, dan orang-orang yang apabila mereka melakukan perbuatan yang keji atau menzalimi diri mereka sendiri dengan melakukan dosa, fastaghfirullah, mereka segera ingat kepada Allah, fastaghfaru li dzunubihim, lalu mereka memohon keampunan bagi dosa-dosa yang mereka lakukan. Wa may yaghfiru dzunuba illallah, dan siapakah yang dapat mengampunkan dosa melainkan hanyalah Allah. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, dan mereka tidak meneruskan apa yang telah mereka lakukan dalam keadaan mereka mengetahui itu merupakan dosa dan juga kesalahan. Jadi Allah menyebutkan tentang golongan yang muttaqin dan juga muhsinin, dan mereka juga golongan yang sebagai manusia biasa tentulah ada melakukan dosa dan juga kesalahan. Dan apabila mereka melakukan dosa ataupun kesalahan, mereka segera ingat kepada Allah, memohon keampunan kepada Allah, dan bertaubat bersungguh-sungguh dan tidak meneruskan segala dosa dan kesalahan yang telah mereka lakukan sebelum itu. Ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim, mereka itu balasan bagi mereka adalah pengampunan daripada Tuhan mereka. Wa jannatun tajri min tahtihal anhar, dan syurga-syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Khalidina fiha, dan mereka kekal di dalamnya. Wa ni'ma ajrul amilin, dan itulah sebaik-baik balasan bagi orang-orang yang melakukan amalan. Di sini Allah nyatakan wa ni'ma ajrul amilin, dan itulah sebaik-baik balasan bagi orang-orang yang melakukan amalan, merujuk kepada golongan yang bertakwa tadi. Di seorang yang mempelajari ilmu itu perlu diikuti dengan amalan. Kerana hidayah itu sepatutnya dia akan bawa kepada ketakwaan. Ilmu itu akan bawa kepada amalan. Jadi sebab itu Allah nyatakan di sini berkenaan dengan golongan muttaqin. Ilmu muttaqin, dan di hujung ayat itu Allah sebutkan itulah sebaik-baik balasan bagi orang-orang yang melakukan amalan. Di segala ilmu yang kita pelajari, yang kita ada tujuannya adalah untuk kita mengamalkannya. Bukan sekadar untuk kita hanya hendak mengutip ilmu atau pengetahuan semata-mata. Tapi yang lebih penting sekali, ilmu yang kita pelajari itu walaupun mungkin sedikit, tetapi ia diamalkan dalam kehidupan kita. Itu lebih bermanfaat buat diri kita. Kemudian kalau kita lihat dalam satu lagi ayat, Allah sebut dalam surah Surah 2 ayat yang kedua.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون ذلك الكتاب لا ريب فيه. Itu adalah Alkitab, tiada sebarang keraguan di dalamnya. Hudan lil muttaqin, petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Jadi Allah menyebutkan Quran itu merupakan sumber ilmu, sumber petunjuk kepada orang-orang yang bertakwa. Apabila mereka membaca Al-Quran, mempelajari Al-Quran, maka akan ikuti selepasnya dengan amalan soleh. Allah sebutkan tentang golongan yang bertakwa ini, allazina yu'minuna bil ghaib, orang-orang yang mereka beriman kepada perkara yang ghaib itu. Antaranya syurga dan juga neraka. Wa yuqimuna shalah, dan mereka mendirikan salat. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, dan mereka menginfakkan sebahagian daripada rezeki yang kami berikan kepada mereka. Jadi orang-orang yang beriman kepada perkara yang gaib, beriman kepada Allah, kepada hari akhirat, kepada syurga, kepada neraka, tentulah mereka akan melakukan amalan yang soleh. Wallazina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Dan orang-orang yang mereka beriman kepada apa yang telah diturunkan kepada engkau dan apa yang telah diturunkan daripada sebelum engkau. Wa bil akhirati hum yuqinun. Dan mereka yakin kepada hari akhirat. Ulaika ala hudam min rabbihim. Mereka itu berada di atas petunjuk daripada Tuhan mereka. Wa ulaika humul muflihun. Dan merekalah orang-orang yang beroleh kejayaan. Ini golongan yang melakukan amalan yang soleh itu, merekalah golongan yang sentiasa berada di atas petunjuk daripada Allah. Dan merekalah orang-orang yang akan beroleh kejayaan pada hari akhirat. Jadi banyak ayat yang Allah kaitkan di antara huda, petunjuk, dengan takwa tu, yang mana kedua-duanya merupakan dua perkara yang tak dapat dipisahkan. Hidayah dan juga takwa, makna lainnya adalah ilmu dan juga amalan. Kita kembali kepada hadis tadi. Baik. Dalam hadis ni Nabi menyebutkan, Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa. Ya Allah, sungguhnya aku mohon kepadamu diberikan hidayah dan ketakwaan. Dan kemudian yang ketiga Nabi sebutkan dalam hadis ini adalah al-afaf. Al-afaf. Al-afaf ini maksudnya adalah memelihara diri daripada perkara-perkara yang diharamkan. Dari segala perkara yang dilarang oleh Allah, yang diharamkan Allah, maka seorang yang mendapat hidayah, seorang yang dia bertakwa, dia akan ada ifah itu. Dia akan cuba sedaya upaya untuk memelihara dirinya daripada setiap perkara yang diharamkan. Satu lagi makna ifah adalah memelihara diri daripada bergantung kepada manusia. Allah menyebutkan dalam surah 24 ayat 33,
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وَلْيَسْتَعْفِفِ الَّذِينَ لَا يَجِدُونَ نِكَاحًا حَتَّى يُغْنِيَهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ. وَلْيَسْتَعْفِفِ. Di sini kita lihat kalimah afaf tu. Sama dengan hadis tadi, Nabi sebutkan al-afaf. Al-afaf. Dalam ayat ni Allah sebutkan wal yasta'fif. Ini dalam bentuk fi'il. Dan hendaklah orang-orang yang mereka tidak mampu untuk bernikah, mereka hendaklah menahan diri mereka, memelihara kehormatan diri mereka dengan menjauhkan diri daripada perkara-perkara yang boleh mencemar maruah mereka, terlibat dengan zina dan sebagainya. Hatta yughniyahumullahu min fadlik, sehinggalah Allah memberikan kecukupan kepada mereka daripada kurniaannya. Di sini perintah Allah kepada orang-orang yang beriman yang mungkin dah sampai umurnya untuk bernikah tapi dia tak mampu. Jadi Allah nyatakan hendaklah dia menahan diri daripada melakukan dosa atau perkara yang diharamkan, sehinggalah Allah memberikan kecukupan kepadanya daripada kurniaannya. Ini yang kita kata sebagai al-afaf, iaitu memelihara diri daripada dosa dan juga perkara yang diharamkan Allah. Dan dalam hadis Nabi sebutkan berkenaan dengan perintah supaya orang-orang yang muda ni yang mampu untuk mereka berkahwin. Kalau tak mampu, maka hendaklah mereka berpuasa. Kerana puasa itu dapat untuk menahan hawa nafsu mereka, dapat melemahkan hawa nafsu mereka dan memelihara mereka daripada terlibat dengan perkara yang diharamkan Allah. Ini al-afaf. Kemudian dalam satu lagi ayat, Allah sebutkan dalam surah 4, ayat yang ke-6. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منها رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف وَمَنْ كَانَ فَقِيرًا فَلْيَأْكُلْ بِالْمَعْرُوفِ فَإِذَا دَفَعْتُمْ إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ فَأَشْهِدُوا عَلَيْهِمْ وَكَفَى بِاللَّهِ حَسِيبًا. وَابْتَلُوا الْيَتَامَى حَتَّى إِذَا بَلَغُوا النِّكَاحَ. Dan kamu ujilah anak-anak yatim itu menguji kepandaian mereka, akal mereka, sehingga apabila mereka cukup umur dewasa, cukup umur untuk bernikah, baligh lah maksudnya. Fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Maka jika kamu melihat pada mereka tanda-tanda bahawa mereka telah berupaya untuk menguruskan harta mereka, telah cerdik, telah matang dan berupaya menguruskan harta mereka, farfa'u ilaihim amwalahum, maka serahkanlah kepada mereka harta-harta mereka. Wala ta'kuluha israfan wa bidaran ay yakbaru. Dan janganlah kamu memakan harta anak-anak yatim itu secara melampaui batas
dan terburu-buru sebelum mereka dewasa. Jadi ini suatu larangan daripada Allah kepada wali-wali yang memelihara anak-anak yatim itu supaya mereka jangan memakan harta anak yatim. Wa man kana ghaniyan falyasta'fif. Dan siapa yang dia kaya, dia mempunyai harta, falyasta'fif, maka hendaklah dia menahan dirinya. Dan kepada wali yang berkemampuan, yang ada harta, maka mereka tak boleh untuk memakan harta anak yatim yang di bawah jagaan mereka. Kerana mereka berupaya, mereka ada harta, mereka mampu. Di sini juga kalimah yang sama, falyasta'fif. Al-afaf itu menahan diri daripada perkara yang diharamkan Allah, iaitu memakan harta anak yatim dengan cara yang salah. Wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Dan sesiapa yang fakir, tapi bagi wali yang fakir, falyakul bil ma'ruf, maka hendaklah dia makan dengan cara yang baik. Wali yang fakir yang terpaksa menjaga anak-anak yatim, maka mereka boleh untuk menggunakan harta tersebut untuk kebaikan anak-anak yatim itu dengan cara yang sepatutnya. Fa iza dafa'tum ilaihim amwalahum fa ashhidu alaihim. Maka apabila kamu hendak menyerahkan harta-harta mereka, maka hendaklah kamu adakan saksi-saksi untuk menyaksikan perkara tersebut. Wa kafa billahi hasiba. Dan cukuplah Allah sebagai pengawas, sebagai orang, sebagai yang mengawasi setiap apa yang kamu lakukan itu. Di sini dalam ayat ini menceritakan berkenaan dengan al-afaf, iaitu memelihara diri daripada perbuatan yang haram, iaitu memakan harta anak yatim dengan cara yang batil. Kemudian seterusnya Allah sebutkan dalam surah 2 ayat 273. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله. Bagi orang-orang yang fakir yang telah mengikat dirinya pada jalan Allah, iaitu mereka telah menetapkan diri mereka akan bekerja pada jalan Allah, la yastati'una darban fil ard, sehingga mereka tidak dapat untuk mengembara di muka bumi ini untuk berdagang, niaga dan sebagainya, disebabkan mereka telah khususkan diri mereka untuk jalan Allah. Yahsabuhumul jahilu aghniya minat ta'affuf. Orang yang jahil, yang tidak tahu, menganggap mereka sebagai orang-orang yang kaya, yang telah mencukupi keperluannya. Minat ta'affuf, disebabkan sikap mereka yang ta'affuf, yang mereka menahan diri mereka. Jadi orang-orang yang bekerja pada jalan Allah, di antara sifat yang ada pada mereka adalah walaupun mereka mungkin tak mencukupi apa yang mereka perlukan, tetapi mereka menahan diri mereka daripada meminta-minta kepada orang-orang yang lain, sehingga orang-orang yang lain menganggap mereka sebagai aghniya, itu orang-orang yang telah cukup keperluannya. Di sini ta'affuf ataupun al-afaf itu maksudnya memelihara diri daripada meminta-minta kepada orang yang lain, memelihara diri daripada
berharap bergantung kepada makhluk. Ta'rifuhum bisimahum, engkau akan mengenali mereka dengan tanda-tanda yang ada pada mereka. La yas'aluna an-nasa ilhafa, dan mereka takkan meminta kepada manusia dengan mendesak-desak. Wa ma tunfiqu min khairin fa innallaha bihi alim, dan apa yang kamu infakkan daripada harta kamu, maka sesungguhnya Allah, dia terhadap perbuatan kamu itu adalah Tuhan yang Maha mengetahui. Di sini Allah sebutkan berkenaan dengan al-afaf ataupun ta'affuf. Yang pertama tadi, al-afaf merujuk kepada seorang yang menahan diri daripada terlibat dengan dosa, maksiat, perkara-perkara yang diharamkan Allah. Yang keduanya, al-afaf itu menahan diri daripada meminta-minta, daripada bergantung berharap kepada manusia. Kita kembali kepada hadis tadi. Satu lagi yang Nabi sebutkan dalam hadis ni, al-ghina. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Ghina ni maknanya kecukupan, bukan sekadar kekayaan. Kekayaan itu satu maknalah. Satu lagi makna ghina ni adalah kecukupan. Itu seorang yang mungkin tak kaya, tapi cukup apa yang dia perlukan. Kalau kita lihat dalam sebuah hadis, dalam Sahih Al-Bukhari, an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu anna nasan min al-ansar sa'alu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa'a'tahum, thumma sa'aluhu fa'a'tahum hatta nafida ma 'indahu, faqala ma yakunu 'indi min khairin falan addakhirahu 'ankum, wa man yasta'fif yu'iffahu Allah, wa man yastaghni yughnihi Allah, wa man yatasabbar yusabbirhu Allah, wa ma u'tiya ahadun ata'an khairan wa awsa'a minas sabri. Daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, bahwasanya sekumpulan manusia di kalangan Ansar meminta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sesuatu. Itu maksudnya keperluanlah harta atau makanan dan sebagainya. Fa'atahum, lalu Nabi berikan kepada mereka. Summa sa'aluhu fa'atahum, kemudian mereka minta lagi kepada Nabi, Nabi berikan kepada mereka. Hatta nafida ma indahu, sehinggalah tak ada apa-apa lagi dah yang tinggal yang ada pada Nabi yang boleh Nabi berikan kepada mereka. Faqala, lalu Nabi bersabda, ma yakunu indi min khairin falan addakhirahu ankum, tiada sesuatu pun di sisiku yang aku tahan, yang aku simpan, melainkan pasti aku akan bagi kepada kamu. Tapi dah tak ada apa dah yang Nabi boleh berikan kepada mereka. Nabi sebutkan lagi, wa may yasta'fif yu'iffahu Allah. Ini al-afaf tadi. Siapa yang memelihara dirinya daripada meminta-minta kepada manusia yang lain. Dalam hadis ni merujuk kepada pemberian yang diberikan oleh Nabi itu. Dia memelihara diri daripada meminta kepada manusia yang lain. Yu'iffahu Allah. Nescaya Allah akan menjadikan dia dapat untuk memelihara dirinya. Wa man yastaghni yughnihillah, dan siapa yang berasa cukup dengan apa yang Allah berikan kepadanya, yughnihillah, nescaya Allah akan memberikan kecukupan kepadanya. Di sini pula Nabi sebutkan berkenaan dengan ghina, al-afaf dan juga al-ghina. Di sini siapa yang merasakan dirinya cukup dengan apa yang Allah berikan kepadanya, yughnihillah, nescaya Allah akan berikan
kecukupan itu kepadanya. Wa man yatasabbar yusabbirhu Allah. Dan siapa yang cuba untuk bersabar, nescaya Allah akan mengurniakan kesabaran itu kepadanya. Wa ma u'tiya ahadun ata'an khairan wa awsa' minas sabar. Dan tiada sesuatu yang Allah berikan kepada seseorang yang lebih baik dan lebih luas. Itu lebih banyak, lebih luas rahmatnya, melainkan daripada kesabaran. Di antara pemberian yang paling besar yang Allah berikan kepada seorang itu adalah untuk dia dapat bersabar untuk menghadapi ujian, kesulitan, kesusahan dan sebagainya. Di sini Nabi sebutkan berkenaan dengan al-afaf, al-ghina dan juga as-sabar. Dalam sebuah lagi hadis, an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala laisa al-ghina an kathratil arad walakinnal ghina ghinan nafs. Laisa al-ghina an kathratil arad. Bukanlah kekayaan itu, kecukupan itu dengan banyaknya harta. Walakinnal ghina ghinan nafs. Akan tetapi kekayaan itu, kecukupan itu adalah yang ada pada jiwa, kekayaan jiwa. Jiwa yang sentiasa merasa cukup dengan apa yang Allah berikan, kurniakan kepadanya. Atau kita sebut sebagai sifat qanaah. Sifat qanaah itu bersyukur, merasa cukup dengan apa yang Allah kurniakan. Kerana orang yang banyak hartanya belum tentu cukup buat dia. Orang yang banyak harta, mungkin dia akan merasakan dia perlu lebih banyak lagi harta. Barulah akan mencukupi keperluannya. Sedangkan Nabi nyatakan, kecukupan itu, kekayaan itu bukanlah dengan banyaknya harta. Tetapi, ia datang daripada jiwa kita. Jika kita merasakan bersyukur, qanaah dengan apa yang Allah kurniakan kepada kita, walaupun mungkin orang lain melihat ia sebagai sesuatu yang sedikit, tapi nescaya Allah akan berikan kecukupan tersebut kepada kita. Seperti yang disebut tadi, wa may yastaghnillah wa may yastaghni yughnihillah. Siapa yang dia berasa cukup dengan apa yang Allah berikan kepadanya, yughnihillah, nescaya Allah akan berikan kecukupan itu kepadanya. Dalam Quran, dalam surah 9 ayat 28. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu innamal musyrikuuna najas fala yaqrabul masjidal harama ba'da 'amihim hadza wa in khiftum 'ailatan fasawfa yughnikumullahu min fadlihi in syaa' innallaha 'alimun hakim. Ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang beriman, innamal musyrikuuna najas, sesungguhnya tidak lain orang-orang yang musyrik itu adalah najis. Fala yaqrabul masjidal harama ba'da 'amihim hadza, maka janganlah mereka menghampiri Masjidil Haram ini sesudah tahun ini. Wa in khiftum 'ailatan, maka jika kamu takutkan kepapaan disebabkan mungkin selepas Nabi berjaya membuka kota Makkah itu, Nabi mengeluarkan perintah supaya golongan yang musyrik tak boleh untuk datang ke Masjidil Haram
Dan sebahagian kaum muslimin mungkin menganggap ia akan menyebabkan kurangnya perdagangan, perniagaan dan akan menimpa mereka ni kepapaan, kesusahan disebabkan kurangnya orang yang nak datang ke Masjidil Haram ni. Disebabkan ketika itu di sekeliling Mekah tu mereka masih lagi golongan yang musyrik. Banyak lagi golongan yang musyrik. Tapi Allah nyatakan di sini wa in hiftum ailatan, dan jika kamu takutkan kepapaan, fasaufa yughnikumullahu min fadlihi insya'a, maka kelak Allah akan berikan kekayaan, kecukupan kepada kamu daripada kurniaannya jika dia kehendaki. Innallaha alimun hakim. Sesungguhnya Allah, dialah Tuhan yang Maha mengetahui, dialah Tuhan yang Maha bijaksana. Ini Allah nyatakan di sini, kekayaan itu Allah yang akan berikan kepada manusia. Jadi manusia janganlah takutkan kepapaan. Jika takutkan kepapaan sehingga mereka terlibat dengan perkara-perkara yang diharamkan, maka segala harta yang banyak yang mereka ada itu tak ada manfaat sedikit pun buat mereka. Bahkan mungkin itu akan menyebabkan mereka diseksa di akhirat nanti. Tapi sebaliknya, bagi golongan yang beriman, mereka berasa cukup dengan apa yang Allah kurniakan kepada mereka, dan kemudian jika Allah kehendaki, Allah boleh berkuasa untuk memberikan kekayaan kepada mereka. Seperti mana Allah berikan kekayaan yang banyak kepada Nabi dan para sahabat melalui ghanimah yang mereka perolehi dalam peperangan. Dan kemudian kerajaan Islam makin berkembang dan menjadi semakin banyak harta yang Allah berikan kepada mereka. Jadi itu merupakan ghina ataupun kekayaan, kecukupan yang diminta oleh Nabi SAW. Kembali kepada hadis tadi, Nabi menyebutkan dalam hadis ini, yang mana sahabat menyebutkan, kana yaqul, Nabi sentiasa berulang kali mengucapkan doa ini, Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Ya Allah, sesungguhnya aku mohon kepadamu hidayah, ilmu, petunjuk, wat tuqa, dan ketakwaan, dan amalan soleh, taufik untuk melakukan amalan yang soleh, wal afaf, dan dapat memelihara diri daripada melakukan dosa ataupun memelihara diri daripada mengharapkan kepada manusia, wal ghina, dan aku mohon kepada Allah supaya diberikan dengan kekayaan ataupun kecukupan sehingga aku tak perlukan perkara-perkara yang datang daripada manusia jika ia mungkin terlibat dengan perkara-perkara yang diharamkan Allah. Jadi dua yang awal di sini, al-huda wa tuqa ni, kata ulama hadis, dia berkaitan dengan akhirat kita, dunia dan juga akhirat kita. Wal afaf dan juga al-ghina ni, ini merujuk kepada sebahagian besar dunia kita. Jadi sebab tu Nabi mulakan dengan al-huda dulu, al-huda wa tuqa, kemudian baru al-afaf dan juga al-ghina. Kerana seorang yang mendapat hidayah, kemudian dia melakukan amalan yang soleh, tentu dia akan cuba untuk memelihara dirinya daripada dosa dan juga perkara yang haram, dan kemudian Allah akan berikan kecukupan kepada dirinya. Baik. Jadi mudah-mudahan dapat kita ambil manfaat daripada hadis yang kita baca ni. InsyaAllah kita akan sambung dalam kelas akan datang. Jadi sebelum kita akhiri, ada apa-apa? Okey. Jadi setakat itu dulu untuk pagi ini. Qulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Allahumma ja'al hadza jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma inna na'udzubika minal baras wal junun wal juzam wa min sayyi'il asqam. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah khairan Ustaz. Iya.